learned so much from you just now because I came from a Muslim family. Yes. And for the longest time, I didn't know Ramadan was the birthday of Rama. Dan means birthday. And we have 40 days of fasting, right? And we eat at night, and we eat nothing during the day. The important thing that you just taught us is the misinterpretation, because I came from a family that didn't like Hinduism. Yes. And so for them, they think Ramadan cannot be associated with a Hindu god, which they think Rama was. Right. So that's By the way, I have checked on it with heaven. I went to the archive of the Second World to check out what is written in the Quran. I mean, truly written, what is truly from the Prophet. It's in the chapter of the saying of Muhammad. It says some of the violence sentences. Somebody put it there. It's not the Prophet, peace be upon him, has said something like that. Same with the Prophet Muhammad. He, the Prophet, have never said about anything about violence. I never encourage it. Someone else added on in the Quran when they collect all the saying of the Prophet. After the Prophet Muhammad, peace be upon him, already ascended to heaven long time afterward, they added on to encourage others to fight and using the Prophet's name for their own gain. Because after the Prophet died, they collect, the disciples come together and collect his saying and put into one volume. And this guy pretended, also he know the Prophet somewhere and then know some of the things he said and then added on to it. Wow. Added even long after that, even long after the great disciples of the Prophet also gone. More or less 40 years after the great Prophet Muhammad has ascended to heaven. His name, even, he's an imposter. His name is Mustafa. M-U-S-T-U-F-A. Not Mustafa, but Mustafa. And if we want to touch God as one of us, he even manifests as one of us. For example, Jesus, Buddha, Muhammad, the Sikh Guru, the Krishna Master, these are all the personally, individually manifestation of God for us to love, to see, to look, to touch, to believe. Tuhan juga menjelma dalam berbagai-bagai jenis jelmaan yang kita kehendaki sebagai Nabi Isa, Nabi Muhammad, Krishna dan sebagainya, sebagai Buddha dan sebagainya, supaya kita dapat mengingati dan supaya kita boleh menyentuh beliau sebagai prinsip atau sifat ketuhanan yang sebegitu mulia sekali. Ada lagi satu gerakan yang juga merupakan gerakan agama baru, yakni dikali Kuan Yin Method. Sama juga tadi Dewi Kuan Yin tadi. Dewi yang mana mereka tidak makan daging ataupun mereka ni hanya memakan sayur saja, vegetarian. Gerakan Kuan Yin Method ni juga bertapak di Malaysia. Dan ia diasaskan oleh seorang wanita daripada Vietnam, nama Ching Hai, Master Ching Hai. Ramai orang dia panggil sebagai Master Ching Hai. Dan dia ni mendakwa dia adalah jelmaan kepada Dewi, Dewi Kuan Yin tadi. Ni, kalau tak tengok, Dewi Kuan Yin ni dalam bentuk seperti imej seorang wanita. Tetapi kalau ikut sejarah sebenarnya, Kuan Yin ni dia bukan seorang wanita. Yang mana pada hari ini kebanyakan orang Cina dia buat imej sebagai seorang wanita. Tetapi hakikatnya dia berasal daripada seorang putera raja dari India nama Avalokiteshvara. Dia seorang lelaki asalnya. Tapi macam mana boleh bertukar jadi sebagai seorang wanita? Yang ini jadi perbincangan lah di kalangan masyarakat Buddha sendiri. Ya, mereka pun tidak ada jawapan konkret. Bagaimana boleh bentuknya dan asalnya seorang nama Avalokiteshvara seorang lelaki bertukar menjadi Dewi seorang wanita.
Dan akhirnya dia buat campuran, nak kata bentuk lelaki pun tak, bentuk perempuan pun tak. Dia modify sebagai dalam bentuk pertengahan, ya, sama ada kuai ni seorang lelaki atau perempuan. Dan gerakan kuai method ni, ni di Puchong. Mereka juga ada restoran dia, restoran vegetarian. Dah berapa cawangan dia buka antara di Puchong dan juga di Johor, ya. Dan mereka juga memiliki channel TV yang mana dikenal sebagai Supreme Master. Supreme Master TV, dia ada satelit TV dia sendiri, yang mana dalam TV dia ni ada pelbagai terjemahan bahasa. Kalau tuan-tuan tengok tu, dia punya terjemahan dia tu berapa, termasuklah terjemahan bahasa Melayu. Dan yang ni pun kita pun hairan juga, ya, ni screenshot daripada video TV dia sendiri, yang mana dia dia perkenalkan bahawa seorang penganut kepada Kuai method ni, nama dia tulis itu ada Abdul Latif daripada Kuala Lumpur, pakai tanjak, muka macam Cina. Ha, tu masalah juga, kita tak kenal siapa dia ni. Kalau tengok pada nama tu, seolah-olah nama sebagai seorang Melayu Muslim lah, dengan pakaian-pakaian orang Melayu, tapi mendakwa menganut fahaman Kuai method. Ini antara sebaran dalam melalui TV mereka. Begitu juga individu ni, nama Firdaus, ha, daripada Penang, juga berdakwa adalah penganut daripada Kuai method. Dan sama juga dengan ni, Grace, ya, pakai tudung sebagainya. Tuan-tuan tahu dia cakap pasal apa ni? Tengok pada banner ni, selection from the Holy Quran. Dia bercakap tentang Al-Quran, daripada kitab suci Al-Quran, bab 2, surah Al-Baqarah, bahagian 1 daripada 2. Alif Lam Mim. Kitab Al-Quran ini tidak ada sebarang syak padanya. Ia pula menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Mereka ni yang mendakwa, kita pun tak tahu sama ada Islam ke tak, tapi yang dia mengatakan bahawa dia ni adalah fahaman Kuai method. Tapi di dalam video-video dia, tuan-tuan boleh tengok terjemahan dia, terjemahan Indonesia dan terjemahan bahasa Melayu Malaysia. Kita pun kadang-kadang hairan lah, bimbang juga. Tengah-tengah orang kita ni tak pandai nak cari sumber di dalam isu tafsir sebagainya, tiba-tiba kalau pergi kepada saluran ni, macam mana? Agak-agak.